A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini berkisahkan tentang malaikat yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencabut nyawanya sendiri. Bagaimanakah rasanya jika si pencabut nyawa mencabut nyawanya sendiri? Kenapa tidak dicabut oleh malaikat Israel? Kerana yang hendak dicabut nyawanya adalah malaikat Israel itu sendiri. Kerana begitu taatnya malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dicabut jualah nyawanya sendiri. Bagaimanakah kisahnya? Malaikat Israel yang telah diberi tugas oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai malaikat pencabut nyawa. Kelak pada masa malaikat Israfil yang bertugas meniup terompet sangkakala, maka nanti kiamat akan terjadi. Saat itu semua yang hidup akan mati. Tiba ia masanya kiamat, dan sangkakala pun ditiuplah sebanyak 3 kali. Tiupan pertama untuk menakuti sesiapa saja yang hidup. Tiupan kedua untuk mematikan segala makhluk yang ada di bumi. Dan tiupan ketiga untuk membangkitkan segala yang mati. Pada saat sangkakala ditiup oleh malaikat Israfil, maka matilah semua makhluk kecuali malaikat Jibril, malaikat Israel, malaikat Israfil dan hamalatul arsy. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada malaikat Israel untuk mencabut ruh-ruh semua malaikat yang tinggal. Dan malaikat Israel melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala tersebut. Malaikat Israel pun menjerit dengan sangat kuat. Setelah ketiga malaikat tadi sudah dicabut nyawanya, maka yang tinggal hanyalah malaikat Israel dan Allah Subhanahu wa taala sahaja selepas itu. Hai malakul maut, tidakkah engkau mendengar firmanku? Kullu nafsin diza'akatul maut. Tidakkah engkau tahu setiap yang bernyawa itu akan merasakan mati? Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, Aku jadikan engkau untuk tugas itu dan engkau juga harus mati. Dalam riwayat lain diceritakan bahawa ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Israel untuk mencabut nyawanya sendiri, maka pergilah malaikat Israel ke sebuah tempat antara syurga dan neraka. Di tempat itulah malaikat Israel mencabut ruhnya sendiri. Saat ruhnya dicabut, maka menjeritlah malaikat Israel dengan sangat kuat. Bahkan dengan jeritannya itu, jika masih ada makhluk yang hidup, pasti akan binasa. Betapa kuatnya jeritan Israel. Maka berkatalah malaikat Israel, kalaulah aku tahu bagaimana sakitnya saat ruh dicabut, sudah tentu aku akan mencabut ruh orang-orang mukmin dengan cara yang paling lembut sekali. Setelah malaikat Israel mati, maka tinggal Allah Subhanahu wa taala yang kekal abadi, yang maha berdiri, maha esa dan maha berkuasa. Setelah hanya Allah Subhanahu wa taala saja yang tinggal, maka Allah Subhanahu wa taala kemudian menghidupkan malaikat Israfil dan hamalatul arsy. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Israfil untuk meletakkan trompet sangkakala di mulutnya, kemudian menunggu perintah yang maha kuasa seterusnya. Kemudian malaikat ketiga yang dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah malaikat Jibril, dan yang keempat malaikat Mikail. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat Jibril dan malaikat Mikail untuk pergi ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa perhiasan-perhiasan dari syurga dengan menaiki buraq. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menghidupkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian barulah semua manusia dihidupkan. Semua manusia keluar dari dalam perut bumi dalam keadaan telanjang bulat, berjalan menuju Tuhan mereka. Kemudian mereka berhenti di suatu tempat selama 70 tahun dan Allah Subhanahu wa taala membiarkan mereka. Hanya isak tangis, banjir air mata hingga sampai mulut manusia itu sendiri. Riwayat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Begitulah cerita tentang malaikat Israfil. Saya sendiri sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berasa sangat beruntung kerana beliau telah membocorkan rahsia ini kepada umatnya. Dan kata-kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu benar. Ayo persiapkan diri kita masing-masing, kerana tiada penolong di pemberhentian 70 tahun itu selain amal ibadah kita selama hidup di dunia ini. Wallahu a'lam bissawab.